Kan saya ada SPD mm -hmm. problem semua, so memang awal-awal tu uh, doktor tulang apa ni? Oto doktor memang tak advise mm -hmm. untuk bersalin normal. Tapi kita try juga. Macam mm -hmm. saya cakap, saya tak nak, saya tak nak sihir. Mm -hmm. Sebab dia kata bila normal ada risiko. Dah kata tak boleh mm -hmm. untuk bersalin normal, tapi, tapi nak juga. juga so mm -hmm. tulang pelvic tu tercabut. Huh? Uh -uh. Assalamualaikum Kita bertemu lagi dalam Borak Pak Emma Podcast Dan hari ini ha, bersama dengan saya Amy Diana Roza atau kita panggil D Dan juga si A Astrid Rahia Say hello Hello, hello. Macam mana? Hey you guys Bye bye kat kamera Bye, -bye. No say hello guys Hello hello What's your name? Astrid <laughs> ha, Itu dia Astrid penampilan istimewa hari ini ya ah, okey jadi hari ini kita bersama dengan D kita nak sembang-sembang D pengalaman mm -mm. Di waktu bersalin anak-anak D lah mm -hmm. okey sebab ada cerita yang istimewa sebenarnya di sebalik kelahiran a uh, Astrid Rahia dan juga Aryan Andika ni mm -hmm. ha sebab kedua-dua anak D ni memang lahirnya uh -huh. ha awal <laughs> dari due date yang sebenar yeah. kalau macam Astrid lebih kurang sebulan awal ha uh -huh. macam uh, Aryan uh, Dua minggu awal lebih kurang kan Dua minggu lebih Dua minggu lebih awal, awal. kan ha So sebenarnya kita nak tanya lah, dalam family di, memang jenis bersalin awal ke dari diri? Ah betul, saya ah. pun lahir 7 months Oh no, okay um, Adik saya pun, uh, apa ni, ada yang 8 bulan mm -hmm. Tapi tak adalah semua, tapi 3 orang Ha ah, macam tu Dalam adik beradik ni? Ha ha ha, so oh. macam saya 7 Yang ke, time tu memang sebab saya kecil, jadi memang kena duduk dekat incubator mm -hmm. apa semua Uh, lepas tu uh, dengan adik saya seorang lah sama kes. Uh, yang lain macam uh, 37 weeks. Uh, tapi memang tak pernah. Betul-betul ikut you nah, lah eh. Tak ada. Memang bapak saya pun cakap eh memang tak ada yang yang apa yang telajak macam orang kan macam 39 weeks. Mm nah, memang tak ada. semua awal tak tahu kenapa. Semuanya tak sabar-sabar melihat dunia <laughs> <laughs> Okay, kita nak tanya jugalah uh, Dengan D kan, sebab D bersalin awal uh, Dan juga uh, Kali pertama tu Mungkin mungkinlah di terkejut sikitlah lah kan tak prepare Tapi kelahiran yang kedua tu adakah di dah prepare ke Ataupun macam dah bersedia lah kalau-kalau terbersalin bersalin awal ke Ataupun macam masih surprise lagi Preparation of course yang first one kurang lah lagi-lagi time tu time PKP Lepas tu kita memang tak ada orang kata prepare sangat sebab kita start kan tak boleh nak keluar sangat So semua kebanyakannya Kita beli through online mm -hmm. uh, So Yang kali kedua ni okey lah Sebab I dah beli apa-apa siap mm -hmm. And then Kita pun tak ada apa nak panik sangat Sebab apa-apa mm -hmm. Kakak dia punya barang pun ada mm -hmm. kan Apa-apa So uh, oh. hey <laughs> So memang tak ada Orang kata yang di, yang second time tu okey je mm -hmm. uh, Tapi terkejut juga sebab Sebenarnya Saya memang nak kalau boleh nak dia jadi 2024 baby lah so mm -hmm. kita expect macam okay due date 17 January a mm -hmm. uh, I fikir awal ni maybe awal sebab my date pun kata tante new year baby lah mm -hmm. macam tu tau sebab mm -hmm. kita dah agak dah mesti awal sikit a uh, so awal tu I memang dah set macam maybe first week of January lah laz mm -hmm. lah 30 December mm, last nak juga Allah, dua hari lagi <laughs> nak new year Okey, D. Kalau kita nak throwback balik kelahiran Astrid Street kan, waktu tu Hari Raya Haji kan. Yes. Dan you tengah makan-makan makanan raya, of course lah lembuang, uh -huh. ketupat rendang segala yes. macam, tiba-tiba tanda turun. Mm -mm. So yeah, boleh you throwback yeah, sikit tak momen waktu you nak bersalinkan yeah, si, yeah, si Street okay. ni? Okey, masa tu raya, Raya Haji, I dekat rumah my in-laws. Uh -huh. Kita orang tengah makanlah pagi raya. Eh bukan pagi, tengah hari sebab pagi tu pergi rumah family saya dulu. so kita orang dah tu apa tiba tunggu tiba-tiba macam -tiba, tiba -tiba, rasa macam tak best, pergi toilet check. Oh. So masa tu panic lah sebab panik sebab masa tu awal. So kita kita ingatkan macam and macam apa? Ada apa lah <tuk> uh, yang tak elok ke jadi dekat uh, my pregnancy masa tu apa semua. Kelang kabut lah dia jadi kelang kabut. <tuk> ya yeah, yeah, kita kena beraya. Kita, kita kelang kabut. Lepas tu call doktor, doktor cakap eh awal lagi tapi tak takpelah you just check eh, datang. Mm -hmm. datang Datang check apa semua. Haa -ha, memang nak bersalin. Yang kelakarnya kita orang datang time tu dengan public holiday, hospital cuti. Mm -hmm. My husband lah yang apa cari wheelchair apa semua, counter mm -hmm. depan tutup macam yelah reception tutup kan, dibuka ke emergency je. Datang dengan baju raya eh, sedondon masuk hospital <laughs> pun. <laughs> Kelakar. Ha, itulah. Tapi best moment-moment yeah. macam dia, dia smooth. Um, sebab saya dah rasa bersalin normal dan saya dah rasa yang second time ni scissor. Mm -hmm. So boleh cakap lahirkan estrik ni memang sangat senang. Sangat-sangat-sangat mm -hmm. ha, senang. Mm -hmm. Saya tak rasa sakit. Lepas tu sakit pun betul-betul sakit masa uh, dah hujung-hujung tu. Memang mm -hmm. dah nak contraction. Dan mm -hmm. Itu je. Sekejap lah. Ha, so melahirkan ni pun senang apa semua. Memang senang sangat. Itu ha, mm -hmm. je saya boleh cakap yang So yang second ni Kita ingatkan Senang lah juga kan mm -hmm. Rupa je tak mm -hmm. Sebab orang tu Orang pernah kata Kalau Adalah tak tahu Orang tu tu cakap Kalau macam kita First ni First bersalin susah mm -hmm. Second insya-Allah senang kan mm -hmm. Lepas tu uh, Itulah beza. Patutnya tu Saya fikir kalau betul lah mm -hmm. Nak seizer mm -hmm. Yang second Second ni Baik saya set date terus Betul tak uh -huh. Macam 12-12 ke dia yang cantik sikit yeah, lah 12 okay. 2012, 2003 ke apa? 23, 12 ke cantik sikit nombor IC dia kan. Mm -hmm. Saya boleh plan seizure sebab sebab first okey hari tu masa saya pregnant yang second ni mm -hmm. kan saya ada SPD mm -hmm. problem semua so memang awal-awal tu uh, doktor tulang mm -hmm. apa ni auto doktor memang tak advise untuk bersalin normal. Oh uh. okey. So, tapi kita try juga. Macam hmm. saya cakap dengan I tana, I tana Caesar. Hmm. Sebab dia kata bila normal ada risiko. Sebab dia kata dekat hospital lama dia, apa ni ada case yang dah kata tak boleh hmm. untuk bersalin normal tapi, tapi nak juga. juga so hmm. tulang pelvic tu tercabut. Ha? ah. Uh -uh. Tulang pelvic? Ah. Tercabut. Ah, boleh tercabut. Ya Allah. So bila macam tu So kira mm. risiko untuk tu lah mm -mm. ha. Lepas tu tu saya macam Masa tu down mm. So I fikir macam eh I nak juga Pasal normal I nak juga mm. So kita buat macam-macam tau Treatment, physio Lepas tu I buat Cairo mm. Macam-macam kita try it apa semua And then okay Sekali uh, sesuai treatment mm. tu And okay better mm -mm. Kalau tak tak boleh nak jalan Uh, memang tak boleh nak jalan Nak bangun tidur stage Tak boleh nak mm -hmm. Memang sakit sangat Yelah sedangkan kalau tak ada problem pun uh. Bila dah stage-stage yang Trimester ketiga tu yes. Dah berat dah kan Dah sakit belakang Dah sakit badan Apatah lagi kalau macam yeah. Memang you ada masalah kan Masalah tu I kena daripada Early pregnancy Masa mm. kira my second trimester tu I dah kena dah mm -hmm. Memang tak boleh nak jalan Memang Eh tak boleh lah Sampai doktor Eva pakai tongkat Lepas oh. Mas, tu masa tu doktor cakap oh, Sebab doktor kira My guy ni refer ke auto kan mm -mm. Lepas tu doktor tu sampai That's Sepatutnya Sit here. Sepatutnya oh. I kena Masuk ward mm -hmm. Setiap minggu for at least uh, masuk buat 2 hari 2 hari 2 hari untuk mm hmm. physio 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 yeah. macam tu mm -hmm. sampai bersalin mm hmm. so like, ha, takkanlah mm hmm. macam ha tak kalah sampai macam tu kan mm hmm. fikir cari lain dan kita cari lah alternatif lain dan mm -hmm. kita uh, I buat Cairo and alhamdulillah better getting better so kita berjaya lah kita fikir okey lah dah doktor kata dah boleh lah nak bersalin normal ke apa mm -hmm. semua tak ada masalah apa semua ni Okey, lalai rupanya emergency scissor. Ha sebab tak, sebab tak, tak buka, buka dan jantung baby dah, dah drop kan? ha, ha. ha. Lepas tu masa season ha. cakap Kenapa macam ni kalau tahu kita plan je seizure. Ha, ha, so okay. masa tu awal-awal tu doktor dah sampai cakap tahu okay Diana kalau you nak my guy ni lah mm -hmm. sebab um since oto dah advise untuk seizure. Mm -hmm. So my gani siapa dah speak cakap Okay kalau you nak pilih date date mm -hmm. ni scan scan macam ni mm -hmm. ha ni. So takde tak ada doktor tak ada doktor. Nak normal not juga, nak normal juga. Normal juga. juga. Dan last tapi lastnya tetap sama je kena sisa okey tapi kan macam you cakap tadi lah you sebagai seorang ibu yang dah merasa jen, apa dua jenis kelahiran tu maksudnya normal punya rasa sisa pun you dah rasa so yang mana lebih sakit i takut beranak normal bersalin normal mm -hmm. ni sebenarnya dulu takut bila dengar sakit mm hmm. tapi Sakit dia tu sekejap je mm hmm. Lagipun Tujuk. kita sekarang ada epidural mm hmm dari macam kan so masa tu sebab first baby so doktor advise untuk ambil epidural. Mm hmm. Pastu okay. second baby ni patut saya bersalin normal ni saya tak nak epidural tau. Okay I memang request no epidural. Mm -hmm. Walaupun doktor kata you ni orang lagi nak epidural dia tak nak sebab mm. I sebab I jenis tahan sakit. Mm. Ah ha, so doktor kata um, yang first dia tak nak bagi normal dia takut okay. I trauma. Ha -ha. <laughs> tak nak bersalin <laughs> dah. <laughs> okay, -ha. So yang kali kedua ni cakap doktor Dah sepasang biar je lah I trauma. Mm -hmm. So I tak ada bersalin lagi. <laughs> Boleh jadikan tu alasan ni. Yeah, ya, alasan. Lagi. Lepas tu, kalau nak tanya, I prefer... Kalau diberi pilihan lah untuk bersalin hmm. lagi ya. Eh. Tak nak scissor. Hmm. Mungkin scissor... Biasa dengan emergency scissor lain kot. Hmm. I rasa sebab bila I borak pun, orang kata emergency scissor sakit compared to normal scissor. Maybe hmm. sebab mental kita kot kita tak kita ready tak prepare. kan. Ha. Uh, sebab maybe sebab dah, benda tu kita dah plan. Kita dah oh. expect apa yang akan berlaku. Ah yes. Plan. Oh dua belas bulan I nak Caesar, I hmm. nak ni, ni, ni. Apa benda tu kita prepare. Macam emergency Caesar tak. Dia tiba-tiba tutup, tutup, tutup. Ah, oh, terus kena ni benda tu jadi macam sangat cepat. Mm -mm. Kan tahu-tahu je terseksa kat atas katil tak boleh bangun tu. Mm -mm. Yeah, I hate that part. Ya <laughs> yeah, sebenarnya lepas Caesar tu bila kita nak nak apa nak heal from the yes. abuse tu sebenarnya kan. Beberapa jam selepas lahir tu yang kita akan rasa macam Ya Allah kan nak yeah. bangun susah, nak bergerak susah Semua tak boleh Ya yeah, lepas tu dengan air muntah Ya yeah, ai pun experience benda yang sama selepas itu muntah, muntah tu yang punca sakit sebenarnya mm. kan mm -hmm. Uh seksa muntah tak boleh bangun Betul mm. Muntah sambil baring Ya yeah. Lepas tu tersedak balik masuk <laughs> kita Lepas tu uh -huh. macam tu pula isyak mm. Sampai saya nangis Saya macam eh stresnya benda ni uh -huh. macam tu so macam macam asstrit dengan Aryan dia punya jarak tu lebih kurang 2 tahun macam tu yes kalau ikutkan tahun 2 tahun 2 tahun kan uh -huh. Uh -huh. Okay so adakah untuk kehamilan seterusnya ni uh, tak hamil ya tak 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 pregnant saya kita nak tanya adakah plan ataupun tak kisah ke ataupun trauma masih ada Terasa uh -huh. yang kali kedua bersalin sisa tu ha uh. ya yeah. saya trauma Uh, dulu my husband kata Nak tiga mm -mm. Kan walaupun I cakap dua je Tapi mm -mm. dia kata nak tiga Apa semua mm. So I cakap Kalau dah ada boy pun Cukup lah pasal dia kata tak Nak, nak ada satu lagi girl uh -huh. Tapi lepas Second Dia pun tengok Dia kata okey lah Tak cukup lah dua uh -huh. Kebetulan pula Memang dah sepasang uh. Ada boy ada girl kan So bila orang tanya Ke apa pun uh, Kalau tak dia Tak ada tak ada InsyaAllah satu lagi aje cinta uh -huh. tak ada lah uh -huh. ha, Sekarang dia tak adalah Tutup Ha, uh, macam kita, hmm. I macam Alhamdulillah. <laughs> uh, so memang kalau kata memang trauma dan I pun tak nak lah. Kalau hmm. boleh lah. Tapi hmm. tak tahu lah itu kuasa Allah kan. Kadang-kadang kita hmm. dah plan-plan-plan tiba-tiba ada rezeki tu pula, Ada rezeki kan? kita terima kan. Hmm. Tapi for now memang tak lah. Lagipun kalau saya kira kalau kata ialah Caesar kan maybe hmm. lagi 2 or 3 years. Ya yep, betul. I, sekarang saya 33 So lagi 2 years saya 35 mm -mm nak bersalin lagi nak mm -hmm. go through all this mm -hmm. macam kalau susah. katalah lah uh, pregnant tu pula pertengahan tahun nanti 36 baru bersalin nak ha, bersalin ha. nak lalui benda tu nak tidur malam apa sleepless night semua tu I rasa mm -hmm. macam mm -hmm. sekarang pun macam hari tu dah lega dah. <laughs> kan asyik dah besar macam oh finally kan mm -hmm. ha, sekali ada baby balik ha, so kena mm -hmm. go through journey oh, tu right. balik uh -huh. Dia best Moment tu Tapi a bit tiring lah Kan mm. Tak cukup tidur Penat apa semua So I fikir balik Kalau nak go through Benda tu lagi Anak dah besar And then kalau I 40 pun Astrid uh, Dah 10 years old mm -mm. So I think I better focus Kat diorang uh, Astrid dan mm. Aryan Sama-sama Membesar Antar mm. sekolah You know Benda-benda Macam tu So kalau mm. ada baby lagi Bagi saya macam uh, Agak susah kot mm -mm. Uh, Nak manage Takut fokus kat diorang dua atau tercicir yang seorang ataupun uh, fokus kat baby yang dua, dua dua orang ni yes uh -huh. so I rasa since gap umur diorang pun 2 years mm -hmm. um, kalau Astrid nanti dah apa sekolah rendah dan mm -hmm. standard 1 adik di kindergarten mm ha. -hmm. Uh, so balance uh, untuk I membesarkan diorang tu bagi I balance dan diorang nak berkawan pun tak adalah jarak jauh sangat yes. Kan? ha. Uh, boleh main sama-sama yes Okay, sebelum kita nak ke soalan kita yang terakhir Di kita ada satu game nak main dengan Di Okay ah, uh, Kejap kita korek belakang <laughs> ah, uh, Kita ada uncang mas ni Aduh kat dalam uncang mas okay. ni Kita ada beberapa soalan yang uh, D kena jawab Tapi very uh, quick and simple je Dia punya soal uh, Apa jawapan dia okay. okay. So you boleh pilih Ada beberapa You ambil empat I ambil empat mm -hmm. okay. Betul okay. Nah, One, Two, three. three, four. Okay. Okay, you buka salah satu and then you jawab, jawab. Ha, antara tengok movie dan tidur, mana me time paling best <laughs> untuk di bila dah jadi ibu ni? Dua-dua best. Dua-dua best. Ha, uh, uh. Ada time memang I nak layan uh, K-drama. Oh, you suka K-drama. Ha, uh -huh, okay. Layan Netflix, K-drama, cerita-cerita uh -huh. yang boleh berangan-berangan kan? Ha, uh -huh. Ada time tidur. Hmm. Hmm, I rasa macam kalau tak ada kerja siang kot Kadang-kadang nak -kadang hmm. tidur hmm. Okay so dua-dua dia okay mm hmm. Uh -huh. Okay soalan seterusnya dia they... Soalan yang kedua husband dia orang macam mana boleh describe sikit tak hmm husband dia orang yang garang oh garang dia okay. tak dia macam ya tegas kot bukan garang hmm. tegas oh nampak dia garang ah oh, okay. oh kalau tak kenal nampak dia garang muka dia mm -mm. sebab dia tak pandai nak bercakap sangat dengan orang apa mm -mm. semua ha, tapi bila kenal okey hmm ha, tapi kalau untuk dalam rumah tangga untuk as a uh, as a father uh, dia suka main cook dia oh, suka play good cop okay. ha, kalau, Especially ni anak anak kesayangan dia ni Kalau let's say Astrid buat benda yang dia marah sangat mm -hmm. Dia tak marah tau mm -hmm. Dia macam Astrid you cannot do it ha, Mama, mama, mama angry Mama, be, be on you Tengok Astrid marah dia oh. Go ke marah dia Dia so, pas dekat, dekat dia Pas, So uh -huh. I pun ambil hanger Tapi tak pukul pun Macam uh -huh. Astrid ni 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 oh, Ha, look hanger Lepas tu ni Eh hey, mama ni eh. uh -huh. Lepas tu tak ada nangis Dia Come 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 Baba ni mama Come come Baba save you uh -huh. Apa dia jadi dengan your hair? <laughs> Poi dia kata baba save you macam Aa. tu. Hmm. Oh pandai eh? Pasal saya nak beli toys ke apa, dah lebih don't spoil her. Asyik Aa. beli toys sebanyak dah kat rumah tu semua Aa. kan. Ha oklah tak apa. Kita tengah makan, tahu-tahu dihilang. Kat mall lah ni, Aa. dia hilang. Ingatkan dia pergi mana ke apa. Rupa-rupanya datang balik beli toys siap balut hadiah. Siap mm. rak. Korang-korang ada surprise. Lepas tu tengok apa benda ah. Korang-korang dapat viewer present. Uh -huh. So siapa yang spoilkan siapa sekarang ni? Okay. Tapi yalah anak perempuan uh -huh. kan. Orang kata anak perempuan bapak memang kalah. Kalah sikit. Uh -huh. Tunggu Aryan besar pula. Hmm. Uh -huh. Mesti geng mami. Itu. Ah, uh -huh. okay. Pum, nampak lasak tu. <laughs> okay, so, soalan seterusnya. Okay. Kalaulah dia dapat anak lepas ni, uh -huh. nama dia akan bermula dengan pangkal A juga ke? Yes. Hmm sebenarnya uh, sebab apa tu A eh, tu? Uh, husband kan Adil nah, ada ham. Ah, ah, ah betul. Ah uh, so saja nak cantik. A A A macam tu kan. Apa perkara yang paling membahagiakan di sebagai seorang ibu? Mm -mm. Membahagiakan eh bila kita dapat tengok uh, anak kita membesar. Ha. Ah. Ha uh, lepas tu macam uh, a estrik kan dia rasa macam eh cepat je dah besar mm, -mm. tahu kan. Eh dah 2 tahun. Tahu tahu eh. ah. Tahu tahu sekarang dah 3 tahun nak masuk 3, uh lepas tu dah boleh geng. Mm, mm Lepas tu kadang datang kan tiba-tiba kiss. Mm-mm. you mama. uh Lepas tu dah, uh, terus peluk. Mm -mm. dia jumpa eh dia macam excited kan jumpa mm. kita kan dia excited jumpa kita Lepas tu ha rasa macam oh best. Hmm. -mm. Lepas tu I rasa anak-anak masa kecil macam ni dia orang punya love yang paling pure love. Yes, betul. Aa, yang uh. apa dia orang buat tu jujur. Hmm. -mm. Kan tiba-tiba datang cakap I love you apa semua tu semua tu jujur. Semua tu mm -mm. memang datang daripada dalam. Mm -mm. Ah so itu yang kadang-kadang kita rasa macam ah, rasa macam disayangi ah yang tu. Ya, yeah, betul. Okay. so D Tu tadi dia dah ambil empat. Ada lagi. Saya, Ada akan, ambil lagi. Satu. saya akan ambil satu. Ha. Saya akan ambil satu. Oh, tiga perkataan yang menggambarkan diri dia sebagai seorang ibu. Tiga perkataan. Di seorang yang bagaimana? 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 Tegas, fun. Mm -mm. <laughs> Sebab saya selalu layan dia orang main semua. Mm -mm. Penyayanglah. Oh, okay. saya sayang dong. Alright, last kita nak tanya pada D kalau D boleh bagi sikitlah orang kata-kata semangat okay. untuk mami dekat luar sana yang mungkin tengah expecting, mm -hmm. yang mungkin tengah berdebar-debar menunggu kelahiran bayi mereka. Okay, so apa yang boleh dikongsikan sebagai ibu yang sudah pun punya dua orang cahaya mata? Silakan dik. Setiasa bertenang. Kadang-kadang saya faham kita prepare macam-macam kan, mm -hmm. tapi apa yang kita apa yang plan tu tak sama, sama dengan, apa, dengan apa yang kita ha. plan. Ah, ha, yes. Apa yang jadi pun kita kena tenang, especially mm -hmm. yalah macam contoh macam dia kena seizer lah apa tiba-tiba mm -hmm. eh. Janji anak kita selamat. Kita pun okey. Ah, ha, kita ha. pun okey. Ha, janji anak selamat Yang dipikir apa-apa anak selamat mm -hmm. Tapi kita pun Kena selamat lah Kalau mm -hmm. boleh kan Sebab nak jaga anak kan Kita sebagai mak ni Kita kena sentiasa bersedia Dan Jangan stres Memang mm. stres tu Memang Kita tak boleh lari dari stres Especially new mom Dia lah nak kena Tukar time tidur you Apa mm. semua kan Lepas tu dengan it, Itu ini macam-macam Tapi Apa yang dibuat Macam dia pun Dia pun ada stres Jangan tipu lah Kalau tak ada kan Apa yang dibuat ada itulah duduk bersusurang. Ah, hmm. lepas ha, tu pergi massage ke, apa ha, benda-benda macam tu dia akan buat. Bila kita stress, benda tu akan efek family. Ha, kita akan affect family. So, yang penting mak-mak kena tenang yang yang baru lahir ke apa sebab hidup kita memang takkan tenang sampai sampai anak besar pun. <laughs> okay jangan rasa bila dah ada baby, oh baby dah ni besar. Tak besar, ada masalah lain pula hmm. sampai ha macam ni, nak itu, nak ini, nak kena. Ha, sekarang ni ada fasa-fasa dia. Mungkin betul. baby fasa tak boleh tidur Kita mm. tak cukup tidur Dah besar sikit aa, Macam bayi asterik ni mm. Adalah fasa Dia, Tentrum dia betul ha, Tentrum kan? ha. Dan dia betul mm -mm. Kita cakap A Dia cakap B Padahal B ni salah Macam, -macam tu Lepas tu bila buat juga Jatuh tergolik Menangis aa, Semua tu masalah lain mm -mm. So lepas ni ada fasa lain pula aa, So memang hidup kita tak akan tenang mm -mm. Sampai Bila-bila sebab kita dah ada anak ni dan hanya kita je yang boleh menenangkan diri kita Dan cari masa Cari masa mm -hmm. uh, yang sesuai Macam dia suka malam-malam yeah, Kadang kat rumah uh, lah cerita Korea ke Apa mm -hmm. whatever you buat Ah, uh, Kira ada kena tu baru tidur mm -hmm. So dia tak akan tidur dalam keadaan stres Hmm. Orang lain kuria yang feeling sensitif. opa, bestnya. Jadi, <laughs> berangan, berangan, masa tidur. Ah. Ha, ha, ha. Ha, okay Okey, itu dia. Ah, ha, kan, yang penting kita tenang. tenang. pandai pandailah dah cari masa dan ruang untuk menenangkan diri sendiri. Sebab macam dia cakap lah, bila kita dah jadi seorang ibu ni, sampai kebesar dia orang tu, ada je nanti benda-benda baru yang akan menanti kita, Liza. yang menguji kita. Okey. Dah dah dah. So itu dia uh, itulah dia uh, podcast eh, buat Emma eh, bersama Astrid. D dan juga Astrid. Okey kita nak tenangkan Astrid. Jadi kita cakap bye bye tu dia kamera Astrid. Say bye -bye, say bye Bye bye. Bye bye. Buka puting, buka puting. Syai syai. Bye bye. Say bye. See you. Say bye -bye.